Assalamualaikum semua. Adakah peminat kerabu kaki ayam kat sini? Enam khasiat kaki ayam ialah ia memiliki kolagen yang sangat tinggi yang mana dapat membentuk kulit yang anjal. Selain itu, mampu kurangkan risiko tulang rapuh kerana ia kaya dengan protein dan kalsium, boleh sembuhkan kejeraan, kesihatan kuku terjaga, saluran pencernaan sihat dan menyihatkan gusi. Bahan dan cara penyediaannya, setengah kilo kaki ayam dibersihkan, dipotong dua dan rebus sampai empuk dan lembut. Kalau nak mudah dimakan, lepas rebus tu buang tulang kaki ayam ni. Masa rebus, kita boleh nampak lebihan minyak pada kulit kaki ayam ni terapung di permukaan air rebusan. Ketuk setengah inci lengkuas dan halia, masukkan dalam air rebusan kaki ayam. Siap rebus, angkat, tos dan masukkan kaki ayam dalam air selama 15 minit. Tujuannya supaya isi lebih keras, tak hancur sangat dan jadi lebih senang nak buang tulang kaki ayam. Tara tu, bolehlah hiris halus-halus satu batang serai, satu batang bunga kantan, satu biji tomato potong dadu, sehelai daun kunyit, hiris halus-halus, tujuh helai daun kesum, satu pokok daun bawang, satu pokok daun sup, dua helai daun limau purut, hiris halus-halus. Masukkan kaki-kaki ayam dalam bekas yang besar dan campur bahan-bahan yang dah kita potong dan hiris halus tadi. Perahkan sebiji limau nipis. Kalau suka masam, boleh tambah setengah biji lagi. Masukkan 2 sudu besar sos ikan, 2 sudu besar sos plum. Umi tak tambahkan garam dan gula sebab sos plum dah cukup rasa. Gaul kaki ayam dengan bahan-bahan yang dah kita masukkan tadi tu hingga sebati. Umi masukkan 2 sudu besar air rebusan ayam sebagai pengganti serbuk perasa. Okey, siap dah kerabu kaki ayam Thai. Boleh dimakan dengan nasi ataupun diratah macam tu je pun dah sedap dah. Jadi, buat anda yang suka makan kaki ayam dan nak awet muda, bolehlah cuba resepi yang Umi kongsikan ni. Cukup mudah dan sangat senang. Jangan lupa subscribe, like dan share ya.